Hui. Hari tu dah lama tak jumpa dia, sebelum Covid lagi, kecil lagi. Ha, masa tu saya dah 6 kot. Ha, 2019. Besar dah. Besar dah kan? Umur time tu baru lah 12. Akulah, bukan dia. Sekarang dah tua, tak adalah tua, muda lagi. Eh, 22 muda lagi lah. Okay, selamat datang dan juga selamat malam kepada semua yang berada di laman IR Sungai Besi. Anda semua bersama kami, Mini Ons Basker, sehingga jam 11 malam ini, insyaAllah. Lagu tu ke? Moga dari sini. Oh, apa tajuk tu? Ketai. Oh, okay. Oh, Ziana Zin. Oh, aduh, lupa. Huh? Okay, depan ni Abang Majidah, eh? Okay. Lepas tu awak pula. Lepas Abang tu. Ziana Zin, kalau boleh akak nyanyi sekali dengan saya. Kalau akak tahu lah. Eh, suara akak power. Oh, wah. Malu saya nyanyi. Okay. Sebelum tu semua bolehlah follow IG Iman Nurul Iman official underscore, yes. Dan boleh juga subscribe channel Iman Puteri Baskers. Dia minta buka sekarang. Jangan tengok-tengok, buka. Sayang, dengarkanlah syair kau tulis kulakukan. Moga jadi sembilan suatu masa. Tentu kau kan tersenyum dengan irama indah. Hanya thank you.
kini.